Menurut kajian, laut dianggap tiada sempadan, di mana ikan cukup untuk dibekalkan kepada penduduk yang sedang meningkat. Bagaimanapun, permintaan penduduk yang makin meningkat ini telah melebihi penanggungan hasil lautan. Untuk melaksanakan permintaan hasil laut yang tinggi, bidang peternakan akuakultur telah berkembang dengan pesat dalam bidang penghasilan makanan di dunia. Dianggarkan pada tahun 2030, ikan akan dihasilkan menggunakan proses akuakultur. Ia adalah sumber yang kurang mahal dengan mempunyai nutrisi protein yang tinggi. Akuakultur telah menjadi faktor yang penting untuk meningkatkan makanan, menaikkan nutrisi dan mengurangkan kemiskinan. Iklisas Samudra Seja Berhad mencuburi dalam bidang peternakan ikan keli secara akuakultur yang beroperasi di Termeloh, Pahang. Bidang ini telah dicuburi selama 2 tahun, yang mana peternakan ikan keli ini adalah untuk pasaran tempatan. Seperti yang anda semua sedia maklum, terdapat permintaan yang besar terhadap ikan serta produk-produk berasaskan ikan di pasaran antarabangsa. Sememangnya kami di syarikat Iklisa Samudra Seja Berhad dilengkapi dengan pelbagai sistem dan pelbagai peralatan yang digunakan dalam peternakan ikan keli. Selain daripada itu, kami juga menyediakan kemudahan dan perkhidmatan kepada orang awam sebagai satu peluang perniagaan yang boleh diceburi secara aktif mahupun berganding bahu dengan syarikat kami dalam mempromosikan serta meningkatkan mutu industri akuakultur di Malaysia. Kami di Iklisa Samudra Seja Berhad menawarkan satu peluang perniagaan untuk dicuburi oleh seluruh rakyat Malaysia. Ianya sangat mudah, jujur dan yang paling penting adalah halal. Sesiapa sahaja boleh memainkan peranan dalam mempromosikan akuakultur di Malaysia dan pada masa yang sama menikmati perniagaan yang memerangsangkan. Apa yang anda perlu lakukan adalah datang ke pusat maklumat kami bagi sesi penerangan dan taklimat. Seterusnya, terpulang kepada anda untuk membuat keputusan. Rancangan perniagaan ini juga adalah untuk membuktikan bahawa bidang peternakan ikan dalam kolam kanvas ini berdaya maju dan mampu menjana keuntungan yang maksimum. Dalam hal perancangan perniagaan, amatlah penting terutamanya perkara yang meliputi pengurusan, pentadbiran dan memberikan input atau produk yang berkualiti kepada pelanggan.